Tekan dulu kelas kita dengan bacaan doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, jadi hari ini nak masuk bab baru, bab 7, pelan dan angakan. Dan saya tablet saya macam masalah lah sikit. Tak boleh nak guna tablet. Laptop saya pun saya pakai Microsoft Teams pun dia jadi hilang. Kamera tak boleh buka apa semua. Dia macam kamera pun rosak. Macam itulah. So tinggal telefon je. So saya pakai telefon je lah. Hari ni satu device je. Satu device je. Lepas tu bila saya tablet rosak kan. So saya tak boleh nak buat screen sharing lah. Jadi saya buat cara lama yang mana awak tengok saya tulis. Awak tengok cara pengiraan tu kan saya tulis lah. Nanti saya akan kamera ni kiranya menghalang buku lah, menghalang tulisan. Okay. Tapi tak apa, saya rasa awak akan lebih mudah faham macam tu. Cumanya saya harap awak fokus lah. Sebab ia tak ada muka kan, tak ada muka saya harap awak lebih fokus. Dari segi faham tu, saya rasa awak akan lebih mudah faham sebab awak nampak tangan saya gerak kat mana awak nampak. Yang tu saya rasa lagi mudah faham benda tu. Okay. Jadi bab 7 ni pasal pelan dan dongakan. Tajuk ni dia banyak berkaitan awak kena imagine benda tu. Awak kena imagine bentuk tu macam mana. Okay. Dan awak kena lukis. Kena lukis objek tu. Bentuk tu macam mana. Contohlah. Bentuk yang asal. Okay, ini contoh sekejap. Dia ada kabur tu kan. Okay, saya buang blur tu. Okay, contohlah. Ada apa ni? Ini kalau kita kata bentuk silinder lah kan. Ni perfume ni. Okay, bentuk silinder lah kan. Okay, so silinder ni, ini bentuk apa ni kita kata bentuk yang simple lah ni, bentuk yang simple. Saya tak ada contoh silinder betul, objek apa-apa yang betul lah sebab saya baru je order, tak sempat sampai lagi, masih dekat China lagi, tak sampai lagi. Itulah. Jadi kalau ikut ni macam lebih kurang silinder lah. Okay, so kalau silinder tu nanti kita akan lukis lah macam mana bentuk apa yang kita nampak. Kita lukis silinder, bentuk dia bentuk 3D kan, 3D, 3 dimensi. Jadi apa yang kita lukis ialah kita lukis bentuk 2D. Bentuk 2D je. So 2D tu kita tengoklah kita nak lukis bahagian mana. Lukis permukaan atas ke? Lukis apa yang kita lihat daripada atas? Apa pandangan atas? Pandangan atas objek ni. Okay, so kita lukis pandangan atas ni, kita nampak hanya bulat sahaja. Nampak bulat sahaja, nampak tak? Dia nampak straight, bulat sahaja. Awak tak nampak dah belakang ni. Awak tak nampak dah belakang ni. Kalau awak tengok daripada atas, betul-betul atas macam tu kan? So dah awak akan nampak bulat saja. Itulah apa yang kita akan belajar nanti. Okay, contohlah awak tengok depan kan, pandangan depan. Awak tengok depan, awak tak nampak dah belakang ni. Awak tak nampak dah atas ni kan. Apa yang awak nampak? Apa yang awak nampak? Okay. Yang awak nampak ialah dia jadi macam bentuk segi empat saja. Faham tak? Awak nampak tu bentuk segi empat je jadi. Kan? Macam tu lah. Boleh faham tak? Daripada pandangan depan, ini contoh pandangan depan macam ni kan. Kita nampak daripada segi empat depan tu je. Kalau pandangan tepi, okey sama juga. Kita akan nampak segi empat je.
So kita akan lukis apa yang kita nampak tu. Contohlah apa lagi? Contohlah ni cermin kan? Contoh cermin. Okay, so cermin ni katakan saya buat macam ni. So kalau dari segi pandangan awak dekat sini, awak akan nampak bentuk yang macam ni. Sekali dengan lengkung dia lah. Kan? Kalau dari segi tepi, apa yang awak nampak ialah awak tak nampak dah tepi-tepi ni kan. Awak tak nampak dah belakang ni, depan ni tak nampak dah. Awak hanya nampak ni, segi empat panjang macam ni. Ini je yang awak nampak. So kita akan lukis kawasan yang ni je dia. Kaca atas, okey atas yang ni sahaja. Ini je atas dia. Ini je yang atas dia. Kita akan lukis macam tu. Okey, dari segi tepi, okey. Contohlah kalau pandangan apa? Pandangan macam sengit lah. Pandangan sengit macam tu. Okey, nampak tak? Okey. So awak akan nampak macam sini ada sikit. Ini ada sikit, ini ada sikit kan. Jadi dia nampak macam dua permukaan lah. Nampak dua permukaan. Yang ini dengan yang ini. Tapi dia macam straight lah. Dia macam straight. Dia tak ada dalam yang ke belakang, ke depan tu tak ada lah. Tapi dia macam dua permukaan. Alat tu tak ada sangat lah kat sini. Okay. Okay, sekejap ya saya. Okay, so saya nak lukis kat sini lah ni. Okay, boleh ready dengan nota masing-masing. Okey, tajuk diberi pelan dan dengarkan. Okey, apa maksud pelan, apa maksud dengarkan. Okey, pelan ni kita kata pandangan atas lah ya. Pelan ni ialah pandangan atas. Contoh macam pelan ni apa ni, mesti awak pernah dengar. Pelan rumah ke, pelan bilik ke, pelan pelan bangunan ke. Macam engineer nak buat kan, kontraktor. Nak buat pelan rumah. Mesti awak ada buat dalam apa kemahiran hidup. Apa nama. Adalah buat pelan juga kan. So macam contoh pelan rumah. Kita nak tengok rumah tu. Dekat mana ruang tamu. Saiz macam mana. Ruang tamu berapa cm. Bilik apa bilik tetamu kat mana. Bilik ruang tamu. Bilik ada berapa. Tandas ada berapa. Dari so situ. Kita buat pelan lah. Kita buat pelan. Macam tu lah maksud pelan dan dengarkan ni. Kiranya dengarkan kan. Kita tengok daripada side mana. Kita tengok daripada kiri ke. Depan ke. Atas ke. Biasanya pelan ni atas lah. Dengarkan ni kita refer kepada pandangan kiri ke. Pandangan depan ke. Okay. Okay, unjuran pertama sekali awak kena faham pasal kita ada unjuran ortogon. Unjuran ortogon. Ortogon, unjuran ortogon. Okay, unjuran ortogon. Unjuran ortogon ni sebenarnya
Kataan lainnya image je. Sebenarnya image je lah. Image apa yang kita nampak. Tapi dari segi topik ni kan kita sebut sebagai unjuran ortogon. Contoh macam ni lah tadi kan. Okey, bentuk ni. Bentuk ni asalnya silinder. Bentuk ni kan asalnya silinder. So, kalaulah kita tengok daripada pandangan atas. Okey, kalaulah kita tengok daripada pandangan atas. Ini saya letaklah, saya letak apa? Papan ke. Okey. Ini macam, inilah yang kita panggil ujuran ortogon ni. Ni bawah ni kan. Okey, kita letak sebagai ujuran ortogon. So, apa yang kita nampak atas kertas tu, ni, bila kita tengok daripada atas ni kan, bentuk dia macam ni. Bila kita macam ibarat ni kertas ni kan, saya letak atas ni. Apa yang awak nampak ialah hanya bulat. Macam itulah. So, ini ujuran ortogon. Yang awak nampaknya ialah bulat sahaja. Image dia, unjuran ortogon ni adalah bulat sahaja. Okey, unjuran ortogon dekat yang terbentuk adalah unjuran ortogon terbentuk adalah bulat sahaja. Kalau daripada pandangan atas. Pandangan atas. Okey, boleh faham? Pandangan atas ataupun kita kata plan. Jelas sini? Okay. Kita ada ini kan bila kertas tu dekat bawah kita panggil sebagai satah mengufuk. Ini unjuran ortogon. Okay. Yang ini tadi kertas tu dekat bawah kan. Okay, so kita panggil sebagai satah mengufuk. Apa yang kita nampak ialah yang atas tu. Okey, yang apa ni? Pandangan ni, straight ni. Okey, ini yang terbentuk. Yang terbentuk ni kat bawah kan. Yang terbentuk ni, bawah ni maksudnya yang atas ni lah. Okey, jadi kita panggil dia sebagai normal. Okey, ni sejak ni sebagai pengetahuan lah. Okey, ni normal. Normal. Normal, bila kita kata normal, dia mesti 90 darjah. Yang terbentuk tu, satah mengufuk. Jadi yang terbentuknya macam inilah. Kalaulah satah mencancang, okey. Satah mencancang maksudnya kertas dia duduk di, sorry. Sekejap. Okey, macam ni lah. Satah mencancang. Satah mencancang ni abaikan. Satah mencancang ya. Satah mencancang berdiri. Ibaratnya kertas ni berdiri. Ibarat kertas berdiri. Okey. Anggaplah ni kertas kan. Berdiri. So, silinder macam ni juga. Okey. So, tengok daripada kawasan side sini. Tengok daripada tangan saya. Okey, macam ni lah. Ni kertas kan? Okey, so side dia macam ni. Anggap kertas ni mencancang punya. So, dia silinder ni macam ni kan? Silinder duduk macam ni. So, apa yang awak nampak ialah kita kata pandangan depan lah. Kita kata pandangan depan. So, apa yang awak nampak ialah segi empat. So, ini. Apa yang kita nampak ialah ni kan. Ini silinder. Okey, kita tengok daripada pandangan depan. Saya letak sini pandangan depan. Tak muatlah kalau guna pensel sikit. Tak boleh nak ejah-ejah dah tulis. Pandangan depan.
Ni silinder. So apa yang awak nampak? Image yang terbentuk. Muncaran ortogon yang terbentuk ialah hanya segi empat sahaja. Hanya segi empat sahaja. Gelap kat situ. Okay. Okay, so saya bagi image lain. Ni kebetulan ada mainan anak saya. Okay, betul. Okay, katakanlah kita ada satah mengufuk. Satah mengufuk. Okay, dekat bawah lah kan. Ni. Dekat bawah. Tapi dia, soalan dia tak lukis pun macam ni. Dia akan letak anak panah aje. Maksudnya satah tu duduk macam tu lah. So, bayangkan ni. Okay, lepas tu. Apa ni cawan duduk atas kertas tu. Ni cawan kita kan. Ni kertas kita kan. Okey, cawan duduk macam ni. Apa yang awak nampak daripada atas? Apa yang awak nampak macam tu kan? Apa yang awak nampak ialah. Kan, awak nampak satu bulat dengan satu macam ni je. Ni kan. Sekejap kan. Okey, yang awak nampak bila cawan tu. Okey, cawan, saya lukis macam ni, okey cawan, okey ni cawan. So bila satah mengufuk, biasa dia tak lukis tau yang satah ni, dia lukis yang anak panah. Maksudnya kita perlu tengok daripada pandangan atas pelan. Jadi bila kita tengok daripada pandangan atas, ibarat macam awak ada ni, cawan ha, macam ni. Apa yang awak nampak ialah yang terbentuknya. Okey, saya buat tegak macam ni. Apa yang awak nampak ialah satu bulat dengan satu macam ni saja. Ni kan. Apa yang awak nampak ialah satu bulat dengan macam ni saja. Pandangan atas. Okey. Katakanlah pandangan tepi. Cawan. Dan cawan, pandangan tepi, pandangan depan lah. Okey, depan. Kadang-kadang depan sini, kadang-kadang depan sini pun boleh. Tak kisah, sini ke sini ke. Okey, so kalau pandangan macam ni, tak pun depan ni ke, sini kan. Okey, abaikan. Okey, pandangan depan kat sini. So satah tu, kiranya mencancang lah tu dia duduk kat sini. Satah tu dikira mencancang. Ni satah dia. Bila dia kata pandangan macam ni. Okay, so ibaratnya macam ni lah. Apa yang awak nampak tu. Apa yang awak nampak. Segi empat juga. Tapi dia ini bentuk C. Awak akan nampak macam ni. Dengan C macam ni. So ni adalah image kita. Unjuran ortogon kita. Okay, boleh faham. Dari segi saiz pula, dari segi saiz yang awak nampak tu, kiranya sebiji lah sama. Kalau yang ni, apa ni, lilitan dia 100 cm ke, so awak nampak samalah 100 cm lah. Kalau yang ni kan, kita akan tengok kepada lebar dia paling panjang ni kan. Yang tu lah, kalau yang ni, okay, kita tengok tinggi dia berapa.
Kita tengok lebar dia berapa. Asi dia. Ha, macam tu lah. Dari segi saiz dia samalah. Okay. Okay, jadi cuba awak buku latihan. Surat 87. Okay, diberi satah mengufuk lah ni. Okay, satah mengufuk. Jadi bila kita ada garis lurus, okay, ni garis J, K. Ini kita panggil sebagai normal. Sebab dia 90 darjah daripada sini. Okay, dan yang ini pula kita panggil sebagai apa? Unjuran ortogonal lah. Sekejap. Saya check. Betul, okey. Yang bawah ni, ni kan contoh macam garis kan, garis atas kertas. Ni garis. Anggaplah dia pembaris ke apa tu kan. Sekejap. Contoh macam ni kan. Okey, so atas kertas. Awak tak nampak dah mana, awak akan nampak satu garis saja. Kalau pandangan atas lah, awak akan nampak satu garis. Walaupun dia duduk sengit macam tu. Awak akan nampak hanyalah macam ni. Walaupun dia sengit, walaupun dia macam ni. Macam ni JK kan. Walaupun dia sengit, tapi awak nampak daripada pandangan awak ialah dia duduk macam ni. Awak nampak satu garis je kan. Okay. So apa yang terbentuk ialah yang ni lah. Yang bawah ni lah. Kita panggil sebagai image tu unjuran ortogon. Okey, katakan objek kita, objek, siapa tahu ni bentuk apa? Form 2 dulu, ni bentuk apa ni? Prisma. Okay, good. Prisma segitiga, betul? Prisma. Prisma sebab dia ada dua bentuk yang sama. Dua bentuk yang sama. Lepas tu, line tu segi empat. Dua bentuk yang sama tu segitiga. Yang lain kat tepi dia tu segi empat. So, dia dipanggil sebagai prisma. Okey, so prisma ni cuba awak bayangkan dia dipandang daripada pandangan atas. Saya tak ada contoh objek prisma. Cuba bayangkan awak nak tengok daripada pandangan atas. Objek prisma daripada pandangan atas. Ni segitiga. Segitiga depan tu kan. Apa ni line tengah tu. Mestilah awak nampak kan. Mestilah apa. Dia ada dua permukaan atas. Kita nampak dua permukaan yang atas kan. Sini satu dan sebelah kanan. Sebelah kanan satu, sebelah kiri satu. Kita nampak dua lah. Okay, kita nampak dua. Bawah tak nampak lah. Apa yang kita nampak yang atas tu dua. Itulah ujuran ortogon kita. Pandangan kita daripada yang atas punya. Ini saya lorekkan apa yang awak nampak kan. Daripada pandangan atas. Allah. Oi, ada juga.
Okay. So yang ni, ya sorry, yang permukaan depan. Ah, yang permukaan yang ni kan. Sebelah kanan ni, lepas tu yang belakang ni juga. Awak nampak tu kan, pandangan tu. So apa yang awak nampak ialah, kita lukiskan bentuk tu, yang awak nampak ialah dia akan jadi dua. Ha, jadi dua macam tu. Satu yang kiri, satu yang kanan. Ha, macam tu lah. Ha, potong dua. Ha, macam tu. Ini pandangan kita. Atau boleh juga macam ni. Boleh juga macam ni. Ha, tak kisahlah. Ha, tapi asalkan ni pandangan atas tu. Tak kisahlah awak nak tengok daripada mana yang tu. Ha, tapi sama ada dua ni lah. Dua-dua boleh. Okey, untuk garisan tengah ni, dia kan bentuk segitiga kan. Awak nampak bucu dia tu. So, dia akan jadi garisan penuh lah. Okey. Kalau awak kata jawapan boleh jadi, kenapa? Kenapa jawapan dia tak macam ni? Kenapa tak putus kat tengah? Okey. Putus ni bila mana awak tak nampak. Contohnya, bentuk dia macam ni. Contoh dia bentuk dia macam ni. Ha, dia terbalik. Ha, tengok daripada pandangan atas. So, awak tak nampak macam ni. Awak hanya nampak yang ini. Ini awak nampak kan? Ini awak nampak. Ha, ikutkan awak nampak yang ni je. Tapi disebabkan ada, dia ada apa ni? Kawasan ruang ni. Kan? Kawasan ruang tak ada ni. Dan dia ada bucu dekat tengah ni. Awak tak nampak. Tapi dia ada. So awak kena buat juga. Tapi garisan putus. Boleh faham? Ini untuk bentuk yang ni. Yang ni untuk bentuk yang ni. Boleh faham tak? Okay. Okey, cuba bentuk prisma, prisma pentagon. Ha, prisma pentagon. Okey, tengok daripada pandangan sisi. Kalau tengok daripada sini, macam mana bentuk dia? Bayangkan, bayangkan awak tengok benda tu.
Kalau awak tengok daripada anak panah ni, kalau yang atas tu memang kita panggil pandangan atas lah. Okey, pandangan atas ataupun pelan. Okey, pandangan atas ataupun pelan. Memang nama dia macam tu dah. Ini pandangan atas. Atau kita panggil juga sebagai pelan. Kalau daripada tepi macam ni, ini kita panggil sebagai pandangan sisi. Pandangan sisi. Okay, the sisi tu maksudnya dia memang apa ni, straight tepi macam ni lah. Pandangan sisi. Okay, so yang ni depend, kadang-kadang pandangan sisi, kadang-kadang dia boleh jadi pandangan depan. Okay, pandangan depan. Cuba awak buat ni. Boleh buat? Kita cuba semak. Pandangan sisi nombor dua. Pandangan sisi. Ha. Apa yang awak nampak daripada pandangan sisi ni kalau prisma heptagon macam ni? Apa awak nampak? Mestilah awak nampak apa, permukaan yang ini kan? Permukaan yang ni dengan yang belakang dia yang ni. Dua tu kan yang awak nampak. Kan awak nampak kawasan sini ni dengan yang belakang ni kan, kiranya awak nampak tu dua permukaan tu. Dan kalau kita pergi tengok belakang ni pun kan, dia straight lah, dia straight. Okey, awak nampak bucu ni. Okey, jap saya lukis. Apa yang awak nampak ialah bentuk yang macam ni.
dua ni kan. Kita awak nampak direct lah. Dapat direct. Okay, kalau kita tengok bucu yang ni, yang ini. Bucu ni, dua ni kan. Okay, dia akan straight kepada sini. Ha, kan. Okay, bucu yang tengah ni pula, dia akan straight kepada yang ni. Sebab dia, apa, pentagon sekata. Dan yang ini, kiranya dia akan ke sini. Kan. So, maksudnya, belakang tu dia tak ada garisan yang tersembunyi lah. Tak ada garisan yang tak penuh lah. Ha, semua garisan penuh. Okay, so garisnya bentuknya macam ni. Ataupun awak juga boleh lukis dia dalam macam ni. Ha, tak kisahlah awak nampak tu macam mana. Kalau saya, saya nampak yang tegak. Saya lebih suka yang tegak. Ha, kalau awak nak nampak yang macam ni pun boleh. Tak kisah, lukisan tu boleh je mana-mana. Okay. Okay, untuk nombor tiga. Pandangan depan. Pandangan depan, okay. Ha, ni kena hati-hati ni permukaan yang melengkung. Sama macam silinder tadi kan. Ha, pandangan depan, apa awak tengok? Adakah awak nampak yang dia melengkung? Ha. Tak nampak lah sebenarnya. Ya, tak, awak takkan nampak yang melengkung. Apa yang awak nampak ialah straight. Awak nampak dia segi empat. Permukaan. Awak nampak permukaan segi empat tu. So, sama juga macam ni. Kalau pandangan depan, apa yang awak nampak ialah ni pandangan depan. Apa yang awak nampak ialah apa yang ni je lah kan. Ini je yang awak nampak. Tapi awak tak akan nampak yang melengkung. Pastikan awak lukis bentuk dia macam ni lah. Nah, itu pandangan depan kita. Straight ya, straight. Boleh Noaira, Farhana. Okay. Nombor empat. Nombor empat saya tambah soalan ya. Saya tambah. Nombor tiga ya. Sama. Bentuk sama. Cuma saya tambah dia kalau kita tengok daripada pandangan atas. Macam mana? Apa yang awak nampak daripada pandangan atas? Dia apa ni? Dia bukan silinder. Ya, bawah tu dia lebih besar kan. Tapak dia lebih besar. Jadi apa yang awak nampak? Macam mana? Macam mana kita nak lukis dia? Okay. Dua bulat, yes. Kita akan lukis dua bulat. Sebab kita nampak dua bulat lah. Satu bulat yang atas tu dia jadi duduk belah dalam. Okay. Yang kita nampak ni ialah kawasan sini kan, atas. Atas, okay. Kita nampak bulat tu. Okay. Lepas tu kawasan tepi ni, dia ada permukaan yang awak tak nampak kat sini kan. Ni, ni kat tepi ni. Kan awak akan nampak kat tepi tu. Sebab dia besar kan. Kat atas tu. Okay. Jadi, dia akan jadi dua bulat. Dua bulat. Okey, sebabkan permukaan bulat ni yang kat atas tu kita nampak. So, kita akan lukis garis penuh lah. Kita akan lukis garis penuh. Nombor lima, okay. Tambahan lima, bentuk prisma nombor dua. Cuma saya buat dia nak pandangan depan. Okay. Tengok daripada pandangan depan. Pandangan depan, berapa petak ni nak buat ni? Okey, apa yang awak nampak daripada pandangan depan, awak akan dapat sini, kan? Awak akan nampak sini, sini. Dia jadi macam tiga lah, betul tak? Awak akan nampak tiga. Tiga, okey. Tapi tak semestinya tiga, tunggu ya. Okey, kita nampak
Okay, saya lukis sini ya. Apa yang awak nampak macam ni, tiga. Okay. Tapi cuba awak perhatikan sampai ke belakang. Bucu ni, okay, bucu yang ini dengan bucu yang ni. Inilah kan? Okay, samalah. Okay, bucu yang ni, bucu ini kan? Okay. Bucu yang sini, sini. Okay, bucu yang ni sini. Tapi jangan lupa belakang tu. Okay, kita ada bucu juga tapi kita tak nampak dia. Dan kalau kita bawa ke depan, okay, kita bawa ke depan, so kita akan ada garis putus kat sini. So kena lukis macam ni lah. Yang bucu yang kita tak nampak tu, kita letak dekat depan, kita letak garis putus. Ada nak tanya setakat ni? Okey, tak ada soalannya. Okay, kita ada gabungan bentuk. Ni susah ni sikit nak lukis ni. Gabungan bentuk. Sekejap, saya lukis dulu. Nak kena guna pembaris lah macam ni. Yang anggap je lah dia sama eh. Anggaplah yang ni sepatutnya saya kena lukis ikut ukuran yang betul. Tapi sebab tadi saya lakar je, biar je lah dulu. Okay. Awak anggaplah sama eh. Ukuran dia betul-betul 6 cm. Sepatutnya saya ukur tadi. Sepatutnya saya lukis betul-betul 6 cm. Sini 4 cm. Sepatutnya memang kena lukis betul-betul lah. Yang tadi kita lakar je tadi. Bentuk-bentuk sini kan. Tadi kita lakar je. Kalau untuk soalan sebenar, kita perlu ikut ukuran yang betul punya. Okey. So ni gabungan bentuk. Macam mana kita nak lukis unjuran ortogon? Kita nak lukis unjuran ortogon dari pandangan X. Iaitu pandangan atas lah. Pandangan plan. Pandangan atas ya, X. Pandangan atas, okay. So,
Soalan biasanya memang dia akan suruh lukis dengan skala sebenar. Dengan skala penuh. Soalan memang akan suruh macam ni. Jaranglah kita sebut skala penuh ni. Jarang. Maksudnya kita kena lukis sebiji dengan saiz yang dia nak. Kalau 6 cm maka 6 cm lah. Kalau 4 cm maka 4 cm lah. So kena lukis sebiji dengan saiz dia bagi. Okay. So dekat sini kita nak tengok pandangan atas kan. Pandangan dari arah X. Pandangan atas lah. Jadi dekat sini kita nampak dah. Apa yang kita nampak ialah kita akan nampak dua permukaan disebabkan dia ada apa ni prisma tadilah, prisma segitiga kan atas ni. Kita akan nampak permukaan kawasan sini, okey, dengan kawasan yang sini kan, yang belakang ni, atas tu, yang atas tu, bumbung tu, kita ada dua bumbung kan, macam rumah ni kan, kita nampak bumbung yang ni dengan bumbung yang atas ni. Kalau tengok daripada atas, daripada satelit naik helikopter, tengok daripada atas, so kita nampak dua bumbungnya. Jangan tengok sengit, tengok betul-betul atas rumah. So kita akan nampak dua bumbung je. Okey, akan nampak dua bumbung je. So skala penuh tu kita nak lukis tu, okey. So kita lukis tu, okey, untuk yang ni panjang dia ni mesti lukis 4 cm lah. Okey, mesti lukis 4 cm. So kita ada garis ni, kita lukis 4 cm. 4 cm. Okey, lukis 4 cm. Okey, 0 hingga 4. Memang kita guna pembaris punyalah. Okey, lepas tu yang ini ni samalah yang kita nampak tu 6 cm kan. Okey, gariskan 6 cm. Atas pun, okey, sini dululah. Aku jagi sengit pula kalau buat atas. Okey, 4 cm lah. Ini pun 6 cm. Okey. So, 6, 4, 6, 4, 6, 6. Kita ambil ukuran 6 cm yang inilah. Kita tak ambil ukuran yang ni. Jangan ambil yang ni. Jangan ambil ukuran yang ni. Jangan awak nak pergi cari ukuran sini. Tak. Okey. Kita tengok daripada ukuran yang ni saja. 6 cm. Kita tak tengok ukuran yang ni. Ya, kalau kita tengok daripada atas tu memang dia dah jadi kecil dah. Kita tengok contohnya barang sikit lah. Saya ambil contoh sikit. Susah tak ada segitiga ni. Okey, tak apalah. Nanti kalau bila dah ada nanti saya maybe kalau sempat ke saya terangkan balik macam mana kenapa kita tak tu kan, bagi yang tak faham ke, macam mana kenapa kita tak perlu nak cari pun panjang dekat sini. Okey, sebab kita hanya nampak tu, saiz yang kita nampak tu hanyalah saiz rumah. Hanyalah saiz rumah. Kita tak nampak saiz bumbung ni. Saiz bumbung tu memang kita nampak macam ni, tapi dia adalah saiz yang ni, 6 cm. Jadi untuk kawasan bucu ni, okey, untuk kawasan bucu ni kiranya dia mestilah tengah-tengah kan. So tengah-tengah dia tu ialah 3 cm, 3 cm. Okey, so untuk lukis bucu bumbung tu juga, garisan yang tengah bumbung tu, okey, so kita ukurlah 3 cm. Mesti bahagi dua lah. Memang macam tu lah. Skala, kita kena ikut skala. Ambil masa lah sikit nak lukis. Dah kita tengok lah bucu dekat atas memang kita nampak kan. Okay, so lukis je macam ni. Untuk lukisan tak kisah awak nak macam ni ke ataupun yang macam tadi. Jawapan boleh juga buat dalam
6 cm macam ni. Boleh juga macam ni ya. Ini tak kisah yang mana. So, 3 cm. 3 cm. Ekor 3 cm. 3 cm. Okey. Ni tak kisah yang mana lah. Okey, boleh. Boleh juga kan, boleh faham kan? Okey, sekarang cuba awak buat cone ni, bentuk cone. Ini bentuk kon, saya lukis bentuk kon. Kejap, kejap. Oh, ingat garis putus di belakang. Nah, macam ni. Okey, diberi panjang dia ataupun apa diameter dia 4 cm dan tinggi dia daripada sini ke sini. Okey. Sini 5 cm. Okey. Okey, buat pandangan dari arah Y. Okey, siapa ada buku boleh teruskan je. Arah Y, arah pandangan sisi. Pastikan ukuran awak tu tepat juga. Cuba buat biar boleh sambung semua. Ini soalan. Soalan sebenarnya tak apa je, tak ikut kan. Jawapan kita tu lah yang kena ikut. Salah, betul.
Macam salah lukisan ni. Sini tu. Dari segi pemarkahan kan, pemeriksa tu, cikgu tu memang kena ukur, kena ada pembaris juga nak ukur. Kalau ada salah satu line, nampak betul, bentuk macam betul, betul awak dah buat tu, lukis tu, betul. Tapi rupa-rupanya bila cikgu nak pembaris, lah salah dia ukur ni, dia ha, salah dia buat ni, so tak dapat lah markah. Tentulah, so kena make sure ukuran tu betul. Okey, dan saya tekankan juga dekat sini, lukisan yang awak lukis tu nanti, lukisan yang awak lukis tu nanti perlu bersambung, perlu bersambung. Okey, jangan buat tak bersambung lah. Kutlah sambung garis, garis alah tak tak kena ujung. Tak boleh juga. Okey, garisan tu macam tak kena ujung. Tak boleh. Okey, hilang satu markah. Tak dapat markah penuh lah. Okey, tak sambung hujung. Lepas tu garisan tu dia macam tak sama tebal. Macam yang ni kan, okey silap ni. Macam tengah ni tebal, tepi tu tak tebal. Sepatutnya dia kena sama tebal. Tapi yang ni okey tak nampak sangat lah. Kalau awak macam okey yang ni tebal, yang ni tak tebal ke. Ataupun yang ni tebal, yang ni tak tebal, ada satu line tak tebal. Tak tebal tu macam obvious sangat lah. Tak tebal tu macam obvious sangat. Ataupun terlebih tebal. Terlebih tebal, obvious sangat lah. Maksudnya yang satu line ni, okay, awak buat satu sekali garis je. Dua kali garis, satu kali garis, satu kali garis. Tiba-tiba yang tengah ni awak buat sekali. Rasa lagi sekali lah. Dua, tiga. So jadi tebal kan. So yang tu pun markah boleh kena tolak lah. Bila ketebalan garisan tu tak sama. Okey, lagi satu, tak guna pembaris. Bila tak guna pembaris, ataupun maybe awak guna pembaris,
Awak guna pembaris, tapi pembaris awak tu yang ada dah tak lurus lah. Contoh macam awak buat pembaris kan. Okey, macam ni. Contohlah tiba-tiba ada gangguan daripada kawan. Tiba-tiba ada gangguan daripada kawan ke. Jadi macam ni kan. So yang ni pun dah ditolak markah. Sebab dah tak straight line ni. Macam ni pun dah ditolak markah. Ataupun awak berdebar lah jawab exam. Gitu-gitu. Berdebar jawab exam. Tak boleh lah. Tak straight dah. Kena pembaris tu pun kena betul-betul lah. Beli pembaris yang baru nak exam. Apa lagi? Garis putus. Tak bersambung. Contohnya macam ni, lepas tu macam ni. Tak bersambung kan? Titik tak bersambung. Okay, garisan yang tak straight. Tak smooth. Tak smooth lah ni macam ni. Tak smooth. Okay, yang tu je lah kot. Lepas tu kena ikut skala lah. Okay, Y, pastikan awak lukis bentuk dia. Apa yang awak nampak daripada Y. Dan nombor dua, pandangan dari Z. Okay, pandangan dari Z tu bukan bukan tengok daripada ni. Tengok daripada yang sini, sebelah kuning punya. Sisi yang ni lah. Kita kena tengok sisi yang ni. Nak kata sisi sini sisi ke sini depan ke tak kisahlah. Awak nak kata yang ni depan pun boleh. So apa yang kita nampak ialah kita nampak kawasan sini. Lukiskan bentuk ni. Dan kita semak betul tak bucu ke bucu tu. Okay. Awak boleh lakar dulu. Lepas tu kita kita nak lukis tu guna pembaris lah. Okay, kejap. Mak WhatsApp saya pun dah. Kejap. Okay, Nuaira betul. Nuaira betul. Nurin betul, yes. Okay, good lah. Okay, dah siap boleh sambung ke surat 89 seterusnya. Gabungan objek pula. Nak lukis pun hai susahlah. Tak ada tablet ni dalam bentuk lukisan kan. Tak apa awak buat dulu yang ni.
Boleh, ada soalan nak buat yang ni? Boleh Sarah, Afiq. Boleh ya. Nombor dua boleh, nombor dua. Okey. Nombor satu senang lah. Okey, nombor satu itu senang. Kita nak nampak ialah bentuk segi tiga. Okey, awak lukis betul-betul sebiji ya. Okey, pastikan awak lukis tu sini 4 cm. Dan tinggi dia tu mesti 5 cm. Tinggi dia mesti 5 cm ya. Awak lukis tu tinggi dia 5 cm. So awak check lah sini sampai sini ni mesti 5 cm. Jangan garis ni tau. Jangan garis ni yang 5 cm. Okey. Pastikan garis bawah ni sampai atas tu 5 cm. Yang ini 5 cm. Okey, sini 5 cm. Pastikan awak semak yang tu. Nombor dua, okey, nombor dua. Yang ini apa ni? Kita boleh buat 2 minggu kelas pun dah okey lah. Minggu ni. Sempat lah. Cepat lah kita habis jadi. Bulan 8 dah habis dah, 7. Sebab unjur raktaga ni, lukis ni je lah. Lukis ni. Lepas ni, kita akan gabungkan dalam satu kertas. Lukisan tu kita gabungkan. Kita ada pelan atas, pelan bawah. Pelan, tak ada lah pelan bawah. Pelan apa ni? Pelan pandangan atas tu campur dengan pandangan sisi, pandangan depan. Tiga pandangan. Kita akan gabungkan dalam satu kertas. Satu soalan dia akan tanya tiga tu. Okey, untuk nombor dua, pastikan awak tengok daripada Z lah. Jangan tengok daripada sini, jangan tengok daripada atas. Okey, tengok daripada kawasan ni. So, apa yang awak nampak ialah bentuk yang ni. Kan, apa yang awak nampak yang ni. So, garis lah. Pastikan awak ikut sebiji ya. Pastikan awak ikut ukuran 2 cm. Saya lakar tapi awak kena lukis ikut ukuran. 2, 5, 4. Lepas tu awak garis je lah yang ni. Yang ni tak perlulah. Awak garis je 2 cm, 4 cm. Lepas tu awak zap, tarik. Jangan belok lah. Jangan belok lah. Sini kena 90. Jangan pula awak pergi lukis. Okay, jangan lukis macam ni. Kok lah terbuka ke. Nanti terbuka macam ni. Habis salah juga tu. Salah juga macam tu, jadi terbuka macam tu kan. Terbuka sikit pun tak boleh. Kena tengoklah 90 darjah. Pembaris kita kan. Pembaris kita kan 90 darjah ni. Ni pembaris kita 90 darjah. Semaklah 90. Barulah kita nampak straight tu. Kalau macam ni memang tak nampaklah straight dia tu. Ni kan pembaris kita tu. Beli pembaris yang macam ni lah. Lagi best guna. Kalau saya guna yang ni. Suka guna yang ni. Senang sebab dia ada dua kan. Dia ada apa ni, jernih satu. Macam ni satu. Kadang-kadang kita perlukan yang jernih punya nak tengok. Untuk serta-serta lukisan. Okey, pergi kepada yang seterusnya. Gabungan, okey, gabungan bentuk lah. Okey, ni saya dah lukis siap-siap. Contoh macam ni. So, dia nak pandangan dari X.
Okay, pandangan dari X. So X ni apa ni? Pandangan sebelah yang 5 cm ni. 5 cm ni kan. Awak nampak apa? Awak akan nampak permukaan yang ini. Tengok ya. Awak akan nampak permukaan yang ini yang saya lorekkan ni. Okay, dengan sini. Dua tu je yang awak nampak. Awak tak akan nampak kawasan sini. Kawasan sini awak tak nampak. Yang ini atas. Ini atas. Yang awak nampak depan ni sahaja. Untuk pandangan dari X. Okay, so samalah. Bila kita nak lukis, pastikan awak lukis ikut tu 5 cm. Okay, 5 cm. Okay, jap, pak, tinggi dia ni. Tinggi dia 2 cm. Okay, yang ni berapa? Ni mesti ada ukuran ni. Ini 4. Oh, dia tak bagi. Oh, sini. Sorry, sorry. Yang ni tak perlulah. Yang ini, okay, kalau sini 2, sini 4. Maksudnya sini 2 lah kan. Okay, lagi 2. Ni lagi 2. So, total 4 lah ya. 2, 2. Total 4. Okay, so kita nampak macam ni. Okay, boleh sambung nombor 1, 2. Sarah, okay, Sarah.
Okey, Nurin, okey betul dah. Awak buat. Teruskan. Teruskan ke surat terusnya. Lupa nak bagi tahu. Jawapan tu pastikan guna pembaris, guna pensel ya. Jangan guna pen sebab ni lukisan, lukis.
Bila lukis memang guna pembaris, memang guna pensel lah. Jangan guna pen. Ah, okey Noaira. Ah, sikit lagi nak betul yang nombor dua punya. Ah, sikit lagi nak betul dah. Yang nombor dua punya tu. Baik sikit lagi. Okey, oh lupa. Sarah nak tengok daripada pandangan mana. Lupa nak tulis. Mesti buat daripada sama. Okey, nombor satu ni pandangan atas. Nombor dua pandangan daripada sini, Z. Okey, kalau nombor satu tengok daripada atas lah. Okey, tiga permukaan ada tu. Okey, kalau Z ni, permukaan yang kita nampak ialah sinilah. Jangan yang ni saja. Tapi sekali dengan yang ini. Itu yang kita nampak. Yang nombor satu tengok yang atas punya. Okey, nanti awak hantar jawapan dia. Semua dah faham kan? Nanti hantar jawapan je lah. Dah siap boleh hantar terus jawapan.
Okey, Nurin, awak dah siap, dah hantar dengan jawapan yang betul dah semua. Sampai muka surat 90 dah settle dah. Okey, so kalau awak nak left, bolehlah. Setakat ni je ada untuk hari ni. Okey, waalaikumsalam Nurin. Yang lain tak boleh lagi ya. Okey, nak maklum minggu depan tak ada kelas ya. Minggu depan saya tak buat kelas ya. Kelas 2 minggu lagi. Minggu depan saya ada urusan lain. Tidak berada di rumah. Lukman, tak nampak Lukman hari ini. Adakah? Kan tak ada tu ke hari ni. Jadi sini apa ni? Tak ada. Okey, hantar semua jawapan yang buat daripada segitiga, kon segitiga tadi. Sampailah soalan ni. Ni dua soalan, X dengan Y.
Ni Zarfan, Afiq, bersiap lagi ke? Okey, Amirun ada salah sikit ya. Yang bentuk yang in mana ya? Yang ni yang awak salah. Okey, yang ni awak salah ni. Betul tiga petak. Betul tiga petak. Okey, tiga, dua. Okey, betul dah tiga, dua tu kan. Tapi untuk petak yang tepi ni, sini dengan sini. Okey, jangan ambil... awak buat sini 3 cm kan? Awak buat sini 3 cm kan? Sini 3 cm. Okey, salah kan? Tak boleh. Tak boleh macam tu. Okey, sama. Kalau orang lain, cuba perhatikan juga. Kodlah jawapan yang sama. Okey, kita lukis yang ini. Kan? Okey, awak perlu lukis. Guna skala yang betul ya. Sini 3 cm kan? Sini 2 cm kan? Okey, tapi untuk yang ini, tepi ni. Okey. Kita mesti ukur sini 6 cm. Jumlah dia 6 cm. Jumlah dia kena 6 cm. Okey, jumlah dia kena 6 cm. Maka kalau sini 3 dan dekat sini dia kata panjang yang sama kan? Ni, dia buat simbol ni panjang yang sama. Maka kalau sini 3, sini 6, jumlah 6. Okey, ada lagi 3 cm lah. Jadi kalau 3 cm maksudnya sini 1.5, sini 1.5. Okey, so tambah tu cukup 6 lah. 1.5 lah. Okey, kalau awak buat 3, 3, 3 jadi panjang dia 9 pula. Tak boleh. Okey, Nuairah. Okey, good. Semua dah betul. Boleh. Okey, terima kasih Nuairah. Yang muka surat yang akhir tu 90 tu yang B tu tak perlu buat lah. Nak buat pun boleh tapi saya tak masukkan lah. Okay. Dia tu tak berapa, tak penting sangat pun. Yang penting itu yang lukis-lukis tu. Kena faham yang lukis ni. Okey. Amiran sikit lagi page last. Tu surat 90. Soalan A. Ini soalan yang bawah ni.
Okay, Afiq, settle. Bagus. Okay, terima kasih. Waalaikumsalam. Sama-sama. Okay. Awak silap tu, Amirun. Macam ni. Okay, awak, saya perhatikan jawapan awak tu. Awak silap macam yang nombor satu tadilah. Awak silap tu awak tengok daripada pandangan atas tu yang tepi tu awak tengok direct. Sedangkan untuk panjang dia tu, kita refer pada yang bawah punya. Okay, kalau dari segi panjang yang ini, ni kan, okay, sini, sini, sini. Total dia, walaupun dia sengit kan. Okay, kalau ikutkan memanglah. Memanglah sini dia akan jadi. Ni kalau ikut sengit dia tu, panjang dia bukan 1.5. Bukan 1.5. Tapi kalau kita tengok daripada pandangan atas, kita akan tengok dia macam tidur je. Kita akan tengok keseluruhan tu memang 6 cm saja. Tengok betul-betul daripada atas. Kita akan tengok betul-betul daripada atas, so panjang dia tu 6 cm saja. Kalau tengah ni dia rata kan, so 3 cm. Jadi kalau yang sengit tu selebihnya ni kita ada lagi 1.5, 1.5 lah. Kalau ikutkan ukuran sebenar bukan 1.5, tapi kita ambil yang bawah tu. Okey, sama juga yang ini, okey. Sama juga yang ni, Amirun. Pandangan X dululah. Okey, pandangan X kan. Ikutkan 6 cm. Okey, so panjang dia 6 cm lah. Atau awak nak buat macam mana? Okey, kalau awak nak buat sini 6 cm pun boleh. Sekejap. Okey. X ya. Saya buat X dulu. Okey, saya buat X dulu. So, dua pilihan lah kalau awak nak buat sini 6 cm. Okey, yang ni 6 cm kan? Okey, so sebelah sini ni 1 cm kan? Okey, sini 1 cm. So yang ini ada lagi ni kan. Ini 1 cm. Okey, ada lagi ni. Yang ini, okey, bukan ukuran sini tau. Tapi ukuran yang bawah ni. Ukuran yang bawah ni. Kalau 1 cm lagi 2 cm. So kita perlukan 1 cm, 2 cm. Macam itulah. Okey, so ataupun kita boleh lukis dia. Boleh lukis dia sini 6 cm pun boleh. Bawah ni 2, sini 1. Boleh juga. Tak kisahlah mana-mana. Yang ni ataupun yang ni. Tak kisah yang tu. Yang mana nampak tu tak kisah. Okey, jelas. Kita bukan ikut ukuran ni lah. Tak perlu. Tak perlu kita nak cari tiram Pythagoras ke, tak perlu. Okey, kita refer ukuran di bawah. Untuk yang ni, kalau ikutkan kita kena kira 2, 2 campur sini. Ini betul lah, ni 6. Ini garis kita 6. 6, okey, 6, 6 kan. Okey, jadi
Untuk panjang ni, apa yang dari pandangan X kita nampak kawasan sini dengan yang ni? Kan? Ha, tapi untuk yang ni, panjang dia ni, okay, panjang dia ni kita refer pada yang bawah punya. 1 cm sini, yang lagi 2 cm ni, itulah pandangan kita untuk yang ini. Ha. Ukuran sebenar bukan 2 cm, tapi pandangan kita akan jadi 2 cm. Okay. Balik kepada Y. Okay, Y. Untuk Y, so pandangan kita ni 6 cm. Awak boleh lukis 6 cm. Okay, sini 6. 6. Okay. So atas ni, daripada pandangan Y, kita nampak hanyalah yang inilah. Kita hanya nampak kawasan yang merah ni. Ini kan, ya. Ni yang depan saja. Yang daripada Y saja. Kita akan nampak yang ni saja. So, jangan pergi ukur panjang ni. Jangan pergi ukur panjang ni. Jangan ambil yang 2 cm ni. Kan? Kalau awak ambil yang ni, kita tengok daripada atas. Sedangkan kita nak tengok daripada sebelah sini. Okay, kita refer yang ni lah. Kalau daripada ini, ingat balik. Kalau daripada atas, maksudnya kita satah mengufuk. Okey, satah mengufuk kan. Okey, dia akan duduk bawah. Jadi, panjang dia tu refer yang bawah punya. Kalau satah mencancang macam ni, Y ataupun depan sini Z ke, sini ataupun sini. Okey, so satah dia sama ada di belakang macam ni lah. Okey, satah mencancang dia akan berdiri. Kertas tu duduk berdiri. Okey, so untuk yang ni, kita akan refer yang belakang punya. Kalau yang ni, kita tengok daripada arah ni. So, tengok panjang dia ni 2 cm. Tinggi dia ni mesti 2 cm punya. Okay, 6 dengan 2. Tu je lah. Okay. Okay, baiki. Lepas tu hantar semula. Okay, yang mana belum hantar, tolong hantar. Okay, Farhana, Sarah minta tolong hantar ya. Okay, so itu saja untuk kelas minggu ni. Minggu depan tak ada kelas. Jumpa lagi 2 minggu depan. Okay. Assalamualaikum. Terima kasih semua.